Hai kawan-kawan, berjumpa lagi dalam video Umar and Muaz Play. Dalam video kali ini kita nak unboxing BoboiBoy Snek yang kita beli dari Shopee. Umar and Muaz Play. Hai kawan-kawan, berjumpa lagi dalam video Umar and Muaz Play. Dalam video kali ini kita nak unboxing BoboiBoy Snek yang kita beli dari Shopee. Sebelum itu kawan-kawan bolehlah support kami dengan menekan butang subscribe di bawah. Kalau kawan-kawan suka dengan video ini bolehlah menekan butang like dan share dengan kawan-kawan lain. Dekat depan ni kita ada satu kotak besar yang ada BoboiBoy Snek dan BoboiBoy minuman air. Harga untuk satu set ni RM37.30. Sekarang jom kita tengok satu persatu snack dia. Susun, go. Coklat. Dua kedua. BoboiBoy Snek. Cranberry. Pandan. Coconut. No. Mini waffle roll. Nah. Cek. Cranberry. Air dia. Air. Anggur. Blackcurrant. Oh, kita dapat figure keychain lah. Figure keychain. Okay, dah letak kotak dia kat bawah. Nah, okay. Kita dapat figure raspberry mini waffle roll dengan mini waffle roll juga. Cahaya. Duri dengan bawah biasa. Apa ni? Figure keychain. Thank you for support us. Here's a special free gift for you. If you would like to know more about our products, just type Gold Crest on Shopee or Lazada. Shopee, ni link dia, Lazada. Hope we can get 5-star rating and good review from you. Contact us at Pokemon! We give random with free toys. Free toys! Crunchy stick, creamy chocolate. Okay. Kalau beli satu set ni, kita akan dapat satu free keychain. BoboiBoy keychain. Satu lagi ni free gift extra dari seller. Ni chocolate ball, ada dua chocolate ball. Lepas tu air, crystal lychee, blackcurrant, apple dan orange. Lepas tu ni chip chocolate, biskut pink jagung oat. Ada BoboiBoy stiker di dalam. Ada free boy stiker. Kenapa ada dua? Ni patutnya satu je cranberry. Satu lagi sepatutnya almond. Dah habis stok kot. Next, mini waffle roll berisi strawberry. Itu strawberry. Next, coconut mini waffle roll. Flavored cream. Ni strawberry bawah solar, yang ni cahaya. Next, mini waffle roll chocolate flavor cream. Mini waffle roll berisi cream chocolate. Dalamnya ada free stiker, baru tahu. Free.
Free sticker. Baru baca. Kan tak ada. Last pandan. Pandan mini wafer pandan flavor cream. Perisa cream pandan. Free sticker. Sekarang jom kita try. Muaz nak try mana satu? Chocolate ball. Biscuit ball. Chocolate. Koyakkan. Ni, yang lubang ni. Yang lubang ni. Koyakkan yang lubang ni. Yang ni. Oh, dia ada kereta lah. Kereta apa ni? Oh, macam BoboiBoy punya kereta. Api. Ni api. Rahai toys. Tak ada tulis toys. Satu toys unlock. Toys unlock. Let's see the kiwi ball. Oh, ni BoboiBoy. Ada BoboiBoy lipat. Mana? Oh, tu dia. Yes. Jangan buka. And makan. Dah lupa ke? Kan nak? Mami tolong buka. Let's play. Macam mana abang buka? Mami ada dia boleh ambil satu. Tapi dia kena ambil sudu dia. Alita ni putih. No. Oh, banyaknya sudu. Bawa Alita. Oh, kalau macam tu. Daun. Banyaknya sudu. Kita koleksi. Koleksi sudu. Guys, pelik tapi sedap. Makan biscuit. Mana boleh. Next, Umar nak try biscuits. Muaz try. Nak lah. Dah je. Butter cookies. Dah agak dah. Butter cookies. Nampak? Kecil sangat. Oh, dalam dia ada ni. Oh, yep. I forgot. There's a free sticker. Oh, Umar dapat roka. Stiker roka je. Ini, food. Bukan tu waste. No. Buka. Lah. Ini ada fish sticker. Wow. Fish sticker. Oh, aku dapat. Kenapa? Ya. Tapi dapat try ang daun ni tu. No, thank you. Macam nak buka lagi stiker dalam ni. Banyak, nanti banyak stiker. Tak muat. Macam coklat. Macam coklat je. Berapa? Oh, biskut Yaya. Sebab ni stiker Yaya. Biskut Yaya? Sebab tu adik kata biskut Yaya sebab tu stiker Yaya. Ow! Buatlah muka.
Biskut Yaya. Keras. Dia bukan biskut Yaya. Adik je biskut Yaya. Kenapa keras? Sedap. Macam benda keras kan? Sedap. And let's see what sticker do we got. Woi, kau nak tu adik punya kan? Tak pula, aku nak try. Kalau tak ada. Strawberry. Dia ni coconut. Nak. Abang ambil. Ni ada abang ambil. Kau nak kan strawberry. Coconut ke? Kan tak sedap. Kuat dengan bau pandan dia. Tak bau kan? Pohon hijau. Oh, dapat stiker BoboiBoy daun. Mestilah. Stiker hijau. Stiker BoboiBoy daun. Stiker bocai. Dapat kek apa? Dapat komputer. Dapat ni. Tidak. Apa yang pelik? Kuat bau dia. Ni putih. Tak nampak. Ni hijau. Sedap coconut. Sedap. Joy. Macam rasa susu. Nope. Oh. Kamu tak suka susu. Never. Kenyang lah makannya. Nak. Pada biji. Move on. Abang nak dapat stiker bawah solar. Tak kena makan. Adik dapat 2. Lain-lain. Gopal ada. Tak perasan ingatkan 2 komputer. Okay, Sebab move ni on. 2. Ni je. Move on. Okay, ni apa? Coklat. Biscuit. Oh. Yang ni coklat. Atau yang ni strawberry. Yang ni asal strawberry punya stiker. Ni coklat punya stiker. Yang ni sama macam tadi. Kita buka tunjuk stiker je. Buka. Stiker. Kuat sangat. Buka. Yang ni. Dia tak. Bahagian ni. Ni macam sama. Dapat Yaya lagi. Sama je stiker dia. Okay, next. Lah. Lepas tu yang ni dengan yang ni. Semua ni. Buka ni tak ada macam ais. Pikachu. Kami dapat color. Itu juga.
Ini juga. Next. Oh, ni. Oh, ada collection card. Oh, ni lah yang stick crunchy bla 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 tu. Crunchy stick chocolate cream. Cream chocolate. With 3 points. Crunchy sticks creamy chocolate. Okay. Crunchy creamy chocolate. Jangan buka. Oh, ni ikut random toys dia sebab dalam ni dah kosong dah. Dah kosong. Kan? Apa ni? Crunchy stick. Crunchy. Crunchy. Creamy chocolate. Creamy. Okay. Crunchy check. Crunchy stick. Creamy chocolate. Jadi crunchy and creamy. Chocolate. Okay, dah keluar ini. Kitchen. Time to open the kitchen. Cord. Ni lah. Dah buka. BoboiBoy taufan. Tu mesti jatuh from. Next, air. Air masuk ke ais. Try sikit ni. Kalau nak buka air BoboiBoy ni dia kena buka yang ni. Lepas tu baru buka yang ni. Mana nak lychee. Tadam, lychee. Macam mana buka tu? Spinning. Macam mana? Buka je lah yang ni. Dia dah memang terbuka yang tu. Air dia macam putih. Mana ada? Ya. Lychee kan putih. Overloaded. Too much. Lepas unbox semua makanan, kita dapat stiker BoboiBoy, dua BoboiBoy daun, 2 roka, 2 ying, 4 yaya, satu komputer, 1 gopal, 1 dan 4 bellboy. Dan ada 3 kereta. Ni yang 2 ni dari BoboiBoy ball tadi, chocolate ball tadi. Dan ni dari free gift yang special tu. Pikachu. Good. Zack. Dan ni free gift kitchen. BoboiBoy angin. Sebab kamu beli satu set ni dan saya kena. Kalau kawan-kawan berminat nak beli, bolehlah klik pada link di bawah. Sampai di sini saja video kami pada kali ini. Berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!